Ini dia HUAWEI P50 Pro dan kami ingin ucapkan terima kasih kepada HUAWEI kerana sudi memberi kami satu peluang eksklusif sebagai media pertama di Malaysia untuk review device ini. So dalam video ini, kami akan tunjuk korang unboxing dan pandang pertama untuk smartphone terbaru ini. Kalau korang tak tahu, ini adalah P Series pertama daripada HUAWEI yang mampu support HarmonyOS. So tanpa membuang masa lagi, jom kita bermula dengan unboxing proses untuk phone ini. Tengok pada desain dan saiz kotak phone ini, ia kelihatan sangat nipis. Pada bahagian hadapan pula, ia mempunyai tulisan Powered by HarmonyOS dan pada bahagian tepi, ia mempunyai spesifikasinya. Dalam kotak ini, ia mempunyai satu SIM ejector tool, dokumentasi, clear case dan P50 Pro dalam warna Cocoa Gold. Itu sahaja yang kita ada dalam kotak ini, tapi do note that unit ini adalah khas untuk negara China. So untuk setiap negara yang lain, saiz packaging dan aksesoris dalam kotaknya akan berbeza. Tengok pada bahagian design, warna Cocoa Gold ini kelihatan sangat cantik, lagi-lagi masa ia berkilau dari arah yang berbeza bergantung kepada lighting. Desain pada bahagian belakang phone ini juga kelihatan sangat stylish, tapi kamera modulnya memberi kami satu impression seperti dapur gas. Kamera modulnya adalah dibahagi kepada dua unit, dikenali sebagai dual matrix design dengan lens utamanya di bahagian atas dan periscope lens di bahagian bawah. Phone ini juga rasa sangat selesa waktu pegang. Selain itu, ia juga ada satu SIM card dan storage slot yang boleh support sebesar 256GB pada bahagian bawah dengan USB Type-C dan speakers. Pada bahagian kanan pula, ia mempunyai satu butang power dan butang volume, dan akhir sekali pada bahagian atas ia juga mempunyai lagi satu speaker dan IR blaster. Itu sahaja yang phone ini ada untuk dari segi design, tapi apa yang kami tak suka sangat dengan phone ini adalah ia senang dapat kesan cap jari. Other than that, phone ini juga adalah IP68 rated untuk water dan dust resistance, but overall phone ini mempunyai professional look. Tengok pada bahagian display pula, P50 Pro ini mempunyai display bersaiz 6.6 inci Flex Curve OLED dengan 120Hz refresh rate. Warnanya sangat vibrant, punchy dan tajam dengan pixel density 450 pixel per inch. Usage testing kita dalam rumah atau bawah cahaya matahari, konten masih kelihatan sangat terang tanpa apa-apa isu. Speaking of 120Hz refresh rate, navigation throughout phone ini dengan menu, social media atau gaming, displaynya memang sangat fluid. Cerita pasal gaming pula, jom kita lihat pada bahagian performance ini. So P50 Pro yang kami tengah test adalah dengan 8GB RAM dan 256GB storage yang dipower dengan flagship 5nm process Kirin 9000 chipset. Dalam proses testing kami, phone ini boleh handle multitasking dan gaming tanpa lag. 120Hz refresh rate dengan 300Hz touch sampling rate memang mind-blowing. Walaupun kami cuma tested game Ausfat, tapi jangan risau, kami akan test game lain waktu full review nanti. But so far, semuanya memang top notch lah kualitinya. Seperti yang kami telah beritahu awal tadi, phone ini ditangani dengan HarmonyOS 2.0 instead of EMUI seperti biasa. Sekali lagi, kami tak pasti kalau ini adalah khas hanya untuk market China atau untuk seluruh dunia, tapi nanti kami akan tahu lepas ia sudah lancar di market. Dalam masa 2 minggu testing ini, HarmonyOS ini rasa seperti kombinasi dengan Android dan iOS. Semua ciri yang OS ini boleh handle untuk phone ini sangat smooth. Obviously, ciri yang masih tak ada pada phone ini adalah Google Play Store dan Google Services. So, kiranya korang masih perlu rely dengan aplikasi HUAWEI App Gallery. Moving on kepada bahagian kamera, kali ini HUAWEI memang telah letak 100% fokus kepada aspek ini. Pada bahagian atas, ia mempunyai 13MP f2.2 ultrawide kamera, 40MP f1.6 True-Chroma mono kamera dan 50MP f1.8 True-Chroma main kamera. Manakala pada bahagian bawah pula, ia ada 64MP f3.5 telephoto periscope kamera. Specs ini boleh beri kamu zoom range dari 13mm hingga 2700mm. Ini roughly dalam 200 times zoom range, which is memang mantap. Manakala pada bahagian depan pula, ia mempunyai 13MP f2.4 wide punch hole kamera. Dalam testing kita, kualitinya memang kelihatan sangat mantap dan kami boleh confirm kata bahawa HUAWEI memang telah fokus banyak dengan hardware dan software processing. Kualiti gambar yang diambil dengan phone ini memang sangat mantap, exposure, warna, HDR dan ketajamannya sangat solid. Untuk video quality pula, semua lens pada bahagian belakang phone ini boleh support setinggi 4K 60fps. Untuk bahagian depan pula, ia hanya boleh support setinggi 4K 30fps.
Zoom level untuk P50 Pro ini memang gila power. Kamu boleh zoom in 100 kali digitally dengan picture mode dan 15 kali zoom dengan video mode. Tak sabar nak cuba tangkap lebih banyak gambar dan video dengan phone ini. So make sure korang subscribe untuk lebih konten nanti. In terms of battery performance pula, P50 Pro ini mempunyai 4360 mAh bateri yang mampu menyokong 66 watt supercharge dan charger ini boleh charge phone ini dari 0% hingga 100% dalam masa 30 minit sahaja. So itu sahaja yang kami ada untuk video ini. Kalau korang nak tonton lebih banyak konten tentang HUAWEI P50 Pro ini, make sure korang subscribe kepada channel kami. Jumpa di video seterusnya. Bye!